Hai, Assalamualaikum semua. Okey, hari ni saya nak share resepi roti John Inti Selambak. Tapi sebelum tu, jangan lupa subscribe channel Lima Nipis dan tekan butang loceng untuk notification. Hai, Assalamualaikum. Selamat menyambut Ramadan daripada saya, Hidayah Sazli daripada Lima Nipis. Okey, jom kita mula. Okey, mula-mula kita nak tumis daging untuk kita buat inti roti John ni. Start dengan tumis bawang Holland dulu sampai naik bau. Kalau nak pakai bawang Bombay pun boleh. Bila dah naik bau, korang masukkan daging kisar. Kalau korang nak guna ayam kisar pun boleh, ikut taste korang. Lepas tu, cerai-ceraikan daging kisar ni kalau berketul-ketul macam saya punya ni lah. Dan masak sampai daging ni dah separuh masak. Korang boleh perasakan daging ni dengan serbuk kari daging ataupun serbuk kari ayam. Lepas tu, letaklah sedikit garam dan kacau lagi. And kalau nak bagi pedas, korang boleh letak serbuk paprika. Kalau tak ada serbuk paprika, korang boleh pakai serbuk cili. Tak pun korang boleh letak lada hitam. Just nak bagi pedas je lah. Lepas tu korang sambung goreng sampai daging ni dah masak sepenuhnya. Bila dah masak tu, agak-agak dah masak, tutuplah api. Okay, lepas tu pecahkan dalam 2 biji telur. Pakai grade apa-apa pun tak kisah sebab kita bukan nak baking. Okay, saya pakai grade A. Perasakan dengan sedikit serbuk lada putih. Lepas tu korang kacau telur ni sampai dah bercampur lah telur kuning dengan telur putih tu. Dan campurkan dengan daging kisar yang kita dah tumis tadi. Untuk sukatan inti banyak ni, saya dapat dalam 2 biji roti John. Di mana saiz roti tu saiz roti sausage lah. Kacau sampai sebati. Okey, jom kita sediakan roti. Okey, untuk resepi ni saya gunakan roti sausage yang kecil tu. Kalau korang ada roti John yang panjang tu, lagi bagus. Lepas tu, belah 2 roti sausage ni dan korang kena sapu bahagian dalam roti ni dengan margarin. Dan sekarang, kita boleh buka api sederhana kecil dan kita tuang kita punya inti tadi tu atas non-stick pan. Penting tau untuk pakai non-stick pan, baru tak melekat. Lepas tu, tunggu sampai telur ni agak-agak korang dah nampak dia dah separuh masak. Nak tahu dah separuh masak, warna dia dah tukar sikit, dah bertukar. Okey, lepas tu terus lekatkan roti sausage tadi atas inti ni. Tekan-tekan sikit bagi roti ni betul-betul melekat dekat inti tu. Lepas tu lebihan-lebihan telur tu korang lekatkan kat bahagian tepi-tepi roti tu. Dan korang sapu bahagian atas roti ni dengan margarin ataupun butter. Lepas tu korang bolehlah intai-intai sikit bahagian bawah tu. Kalau nampak macam inti tu dah perang-perang, nampak macam dah masak macam telur tu, korang boleh alih. Okey, lepas tu korang biarkan masak sekejap berapa saat. Lepas tu boleh terus angkat. Sekarang bolehlah korang letak sayur-sayur. Ikutlah korang nak letak sayur apa. Kalau macam saya, saya letak kobis dengan carrot. Lepas tu letaklah sos pilihan korang. Macam saya letak sos cili, mayonnaise, sos cheese dan sos black pepper. Tunggu apa lagi? Bolehlah start potong dan ngap. Tapi korang kena tunggulah azan kat puasa dulu eh. Okey, baik korang buat sendiri roti John ni kat rumah. Inti pun selambak, boleh makan panas-panas. Tapi sebelum tu, jangan lupa subscribe channel Lima Nipis dan tekan butang loceng untuk notification. Selamat buka!